Atanikas nak respon satu kenyataan daripada media sosial muka buku daripada golongan PGRS-GRS dengan tajuk dia Berita GRS apa yang dinyatakan dalam berita ini iaitu satu gambar dan juga captionnya yang ditularkan dan juga daripada ucapan konon daripada seorang penganalisa politik Dr. Kamaruzaman Yusuf saya kenal Dr. Kamarul Zaman, pensyarah UUM dan dia juga kenal Atan At Likas Maka saya bacakan kenyataan tersebut yang telah ditularkan Saya akan respon kemudian Kenyataan daripada Dr. Kamarul Zaman Yusuf Syafiq tidak memberikan sumbangan signifikan ketika menjadi ketua menteri Penganalisis politik Dr. Kamarul Zaman Yusuf berkata Kritikan Muhammad Syafiq Abdal perlu dinilai secara adil dan mesti disandarkan kepada realiti pentadbiran dan batas masa pelaksanaan dasar. Yang penting rakyat harus menilai secara objektif antara retorik dan pelaksanaan. Jika dilihat sewaktu Muhammad Syafiq menjadi Ketua Menteri antara Mei 2018 ke Julai 2020, beliau tidak membuat anjakan signifikan dalam kedudukan keuangan dan ekonomi Sabah. Ini yang ditularkan dalam satu buka buku, laman buka buku dengan captionnya sebegitu rupa. Baik. Saya nak bagi tahu Dr. Kamaru Zaman Yusuf, mungkin kamu bukan orang Sabah, saya orang Sabah dan kamu kenal saya, saya pun kenal kamu. So ini respon saya sepanjang 22 bulan kerajaan warisan Syafi Abdal apa yang dilakukan untuk menaikkan ekonomi dan juga kewangan Sabah. Pertama langkahnya dia pastikan hasil balak tidak diekspor. Sebelum kerajaan warisan, balak ini terutama mereka yang ada konsesi 100 tahun ditebang dan diekspor. Hasilnya tidak banyak kepada kerajaan negeri tetapi lebih menguntungkan kroni. Apabila Syafiq Abdal naik sebagai ketua menteri, maka budaya Alibaba ini dihentikan. Ekspor dihentikan dan proses kayu balak itu dibuat di negeri Sabah dalam bentuk projek hiliran iaitu proseskan jadi perabot dan memberikan income pekerjaan kepada orang-orang Sabahan. Yang kedua, adanya 5% diwujudkan 5%, 5 sales tax Petronas yang telah diperolehi daripada Petronas dan juga kerajaan pusat ketika itu. Dan pelaksanaan ini telah diwartakan dalam warta kerajaan bertarikh 1 Mei Uh, 2020 Dengan 5% itu Income bertambah Reserve kewangan negeri Sabah Anggaran satu tahun adalah 1.5 bilion Sehingga 1.8 bilion Maka itu Angka yang bertambah Ekonomi kewangan Sabah Hari ini Dr. Kamaru Zaman Yusuf yang ditularkan, yang diklaim oleh Haji Ji dan JRS kononnya pendapatan income tinggi sampai 6-7 bilion itulah income yang diperolehi oleh kerajaan warisan Syafi'i Abdar mungkin kamu tidak tahu barang ini kamu tidak mengaji barang ini tidak bertanya nah ini saya terangkan orang sahabat terangkan kamu kenal juga Atan Atan kenal juga kamu doktor baik seterusnya KDNK pada zaman uh, warisan dengan zaman GRS saya ambil 2 tahun. 2018 2019 zaman warisan. 2018 KDNK RM85 bilion. 2019 RM85.6 bilion meningkat. Tetapi KDNK zaman zaman GRS yang tidak ada pandemik COVID, KDNK dia pada tahun 2022 adalah sekitar 82.1 bilion 2023 83.2 bilion itu pun tidak mencapai KDNK zaman warisan 2 tahun apakah benda apa penilaian kamu tentang ekonomi dan juga kewangan Sabah majukah meningkatkan zaman GRS kalau nak berucap jangan berucap jangan bagi statement yang mana statement itu retorik ataupun bersifat politik Kenalah buat kajian sebenarnya. Itu belum lagi pengangguran. Pengangguran zaman kerajaan GRS ini berapa? 181 ribu. 400. Tinggi betul. Kemudian, apa lagi? Kadar kemiskinan. Untuk sahabat, nombor satu kadar kemiskinan. Berapa peratus? 19.7 peratus. Paling tinggi Zaman DRS Bukan zaman warisan Ini sebahagian sajalah doktor Saya tidak mahu bawa banyak-banyak lagi Nanti doktor pula akan pening Pengsan pula